Okay, kita ada participant yang ada sakit jantung sebelum ni. Kita bagi dia tengok je lah untuk buat practical MG ni. Okay, so basically dia lah winding dan juga magnet. Lagi besar kilowatt dia, lagi besar magnet dia, lagi besar winding dia. Okay, so kat bawah ni kita akan tengok nanti MG tu ialah 60 kilowatt. Okay, dan juga sebenarnya kita ada BYD. BYD punya kita ada 70 kilowatt. Okay, bayangkan BYD kecil macam tu je boleh menggerakkan kereta pergi 16 top speed dia. Okay, ini ialah dia punya gear. Okay, basically ada 3 gear je. Okay, dia ada compound gear, dia ada counter driven gear, dia ada final drive yang bersambung dengan differential gear unit. Okay, so daripada engine, daripada engine dia akan pergi ke damper. Okay, daripada engine dia akan pergi ke transaxle damper. Okay, function dia adalah to absorb vibration from the engine. Okay, and then dia akan pergi ke MG1. Okay, MG1 dengan engine dia sekali. Engine hidup dia, dia jalan sekali. Dia akan charge high voltage battery. Okay, maksudnya dia dapat detect high voltage battery kita weak. Okay, so bila dia detect high voltage battery weak, engine akan hidup. So MG1 mesti dia sekali. Okay, dan MG2, okay, MG2 function dia lah untuk menggerakkan kenderaan. Dia orang ni, ini ialah lebih planetary gear untuk MG1, inilah planetary gear untuk MG2. Okay, and then dia ada satu shaft sambung pergi ke oil pump. Okay, okay, and then kalau kita tengok kat sini, dia tak ada gear reverse pun. Okay, so macam mana dia reverse? Okay, engine dia tak boleh tukar-tukar, jadi dia pakai MG2, dia tukar polarity. So dia boleh reverse. So kalau battery cukup, kalau kita reverse, tuan-tuan takkan dengar bunyi engine pun lah. Pasal dia pakai MG sahaja. Okay, dia tukar polarity je. Okay, so kita tengok kat sini, ini adalah untuk fuse. Saya cakap tadi ada parking, reverse, neutral, drive dengan engine braking. Okay, dia pakai minyak ATFWS. Okay, dia pakai minyak ATFWS. Maksudnya reverse tu? Ya, saya laju lah. Eh, tak ada. Reverse dia tak laju. Untuk fuse, reverse dia tak silap saya paling laju mungkin dalam 30 km sejam lah. Sebab dia guna motor yang sama kan? Motor yang sama tapi yang control ni inverter. Nanti kita akan masuk konsep inverter. Nanti cik akan lagi pening kan? Lagi kita banyak belajar, lagi kita pening. Kita tahu tapi kita lagi pening. Okay? Okay, so minyak dia pakai ATFWS. Okay, 3.3 liter lah. Okay, okay, so kat sini ini ialah gambar yang sama. Okay, untuk planetary gear MG1 kita panggil sebagai power split device. Untuk planetary gear untuk MG2 kita panggil sebagai motor speed reduction device. Okay, so power split device function dia ialah untuk combine ataupun split lah. Okay, motor speed reduction device adalah untuk reduce MG2 punya speed supaya dia synchronize dengan engine. Okay, so apa jadi kalau dua-dua tu tak sama laju? Rosak lah gear. Ada torsion pada syar. Ada torsion pada syar. Ya, betul. So maksud dia, dia punya dia kena synchronize cantik, baru dia jalan cantik lah. Okay, inilah generation 3 punya. Nanti tuan-tuan buka, tuan-tuan boleh tengok. Okay, inilah MG1 yang dah powder coated. MG2, kenapa MG2 dia tak powder coated dengan sekali? Walaupun dia boleh powder coating dengan sekali. Jawapan ni adalah cost. Okay, dia apa, produk apa, manufacturer ni dia selalunya kalau dia boleh cut cost, lagi dia boleh cut cost, dia akan cut cost. So cuma MG1 sahaja yang dia powder coating kan. Okay, so ini ialah compound gear yang mana dalam dia ada dua planetary gear daripada MG1 dan MG2. Okay, ini ialah counter driven gear. Ini ialah final drive. Okay, pergi ke tayar. Okay, dekat sini kita tengok dia ada tiga tempat. Yang pertama ialah filler untuk minyak gearbox. Ini adalah drain plug untuk minyak gearbox. Dan yang ketiga ialah drain plug untuk coolant high voltage. Okay, so nanti kita akan buka. Okay, so macam mana kita nak isi? Okay, kita isi tu senang cerita lah. Dia kata 0 to 10mm dia punya range kan. Tuan-tuan isi je, melimpah tu penuh lah tu. Okay,
Okay, so dia 3.3 liter pakai ATF-WS. Okay, so nak tukar ni tak silap saya dalam lebih kurang 90 km sekali tukar. Okay? 90 km, 90,000. Oh, 90,000. Okay, sini sampai lah. Okay lah. Okay. Tapi ATF-WS lah, bukan ATF yang biasa lah. Habis. Di belakang. Okay. And then dia ada kabel orange daripada belakang tu, lalu bawah pergi ke depan, pergi ke kita punya inverter. Okay, then kita punya kabel depan ni ada tiga. Okay, daripada power cable MG1, MG2. And then sebenarnya sebelah tepi ni ada satu. Kita turun bawah pergi ke aircon compressor. Okay. Okay, inilah dia punya high voltage ECU lah kat sini. So MG1 dengan MG2 duduk dalam gearbox. Okay. Okay, inilah dia punya sistem diagram. Okay, so high voltage battery unit. Okay, dia pergi ke high voltage ECU. And then high voltage ECU dia akan communicate dengan dia punya engine control module. Dia pergi ke engine. And then high voltage ECU juga dia pergi ke SMR. Okay, untuk turn on ataupun cut off dia punya supply lah. Okay. Dalam inverter ada 3 circuit, iaitu boost converter, buck converter dan juga inverter circuit. Okay. And then dia akan sambung pergi ke MG1 dan juga MG2. Okay. Yang ni lebih jelas lah. Okay, yang mana saya terangkan tadi. Okay, dia daripada 201.6 dia boleh boost up to 650 volt DC. And then dia akan convert jadi 650 volt AC untuk run the MG2. Okay. And then yang ni daripada MG1 dia akan pergi ke dia punya inverter circuit untuk charge the high voltage battery kembali. Okay, yang ni adalah auto step down daripada 201.6 ke 14 volt DC untuk charge the auxiliary battery. Yang ni adalah untuk pergi ke aircon compressor. Okay, boleh? Ini adalah top layout. Okay, yang mana dia punya laluan kabel orange kita. Okay, orange kabel kita. Kalau nampak sini dia ada satu kabel kecil je ke compressor aircon, compressor aircon kat sini. Nampak? Tak ada kabel. Okay. Semalam kita lupa nak jack lah. Sebab dia cakap kita nak tengok kan, cakap nanti kalau ni kita ingatkan saya lah. Okay, dalam inverter. Okay, ini ialah function setiap komponen tu. MG ECU ialah to control the hybrid system operation ataupun to control the inverter component. Okay, inverter circuit to convert AC to DC, DC to AC. Okay, the boost converter to step up 201.6 volt DC up to sampai 650 volt DC. And then DC-DC converter ataupun buck converter ialah step down daripada 201.6 volt DC ke 14 volt DC. Okay. Okay. So sini kita tengok, ini ialah kita punya battery pack assembly. Yang mana battery pack assembly kita datang dengan junction block dan juga blower tu lah. Okay. Daripada high voltage battery ni dia akan pergi ke kita punya SMR. SMR ni dia akan lalu orange cable kita tu, lalu bawah kereta, pergi ke inverter sampai ke sini. Okay, dalam inverter tu dia ada boost converter, ada buck converter, ada inverter circuit sendiri dan juga ada MG ECU. Okay, so ini adalah sambungan yang you check UVW tu, UVW MG1, UVW MG2. Okay. Dan dia ada juga connection pergi ke high voltage ECU. Okay, dan juga ada yang pergi ke auxiliary battery. Dan juga ada orange cable yang pergi ke aircon compressor. Okay, hari ni kita akan buka inverter ni, kita akan buka satu-satu. Okay, so bila kita barai kan, so the first component ialah inverter terminal cover. Okay, so inverter terminal cover ialah to hold the interlock switch. Ini adalah interlock switch dia kat sini. Okay, ini adalah inverter casing. Okay, as a housing ataupun to protect the electronic circuit. Okay, and then dalam housing tu dia ada super capacitor. Okay, super capacitor ni yang tuan-tuan tunggu 10 minit. Okay, function dia to store charge bila you all regen. Bila you all regen, dia akan simpan dulu dalam capacitor tu, balance dia baru masuk air voltage battery. And then bila you memecut semula, dia akan ambil dulu daripada super capacitor tu, balance dia baru dia ambil daripada
high voltage battery. Reason dia super capacitor, dia fast reaction. Okay, fast stop, fast release. Okay, so bila dah mecut, dia keluar daripada super capacitor tu dulu. Okay, and then lepas super capacitor, dia ada inverter current sensor. Okay, dia akan measure current from MG1 dan juga MG2. Okay, seterusnya dia ada satu board kita panggil sebagai MGECU. Dia yang control the operation of the MG, sama ada dia jadi motor ke, sama ada dia jadi generator. Okay, so dia akan berkomunikasi dengan Intelligent Power Module, IPM. Apa dia IPM? IPM basically ialah IGBT. IGBT tu, okay. So IPM ni, dia bawah dia ada water jacket. Yang ni cooling masuk, ini cooling keluar. Dia macam water jacket lah, sejukkan dia punya circuit tu. Okay, so yang ni tak ada apa-apa, ini just plate je ataupun holder. Itu macam heatsink lah. Okay, so ini adalah holder saja. Ini adalah holder untuk IPM dan juga holder DC-DC converter. Okay, so bahagian bawah ini ialah DC-DC converter ataupun buck converter. Okay, dan juga ini adalah reactor. Reactor ni adalah coil ataupun part of the boost converter punya komponen. Okay, kalau tuan-tuan tak cerita Iron Man yang tengah-tengah tu, reactor, power reactor tu, tu tipu kan? Sebenarnya dia macam transformer je. Itu adalah reactor yang sebenar lah. Okay, jadi saya tak perlu nak terangkan lah kot, biar tak kat gambar je lah. Saya dah terangkan tadi. Okay, so ini ialah operasi macam mana dia convert IGBT tu dia jadi sine wave. Okay, dia jadi AC. Okay, so lagi lama dia touch, dia akan lagi tinggi amplitude wave dia. Okay, so kalau dia mula-mula dia sikit, lepas tu dia naik sikit je. Lama sikit, dia naik lagi. Lama ni, maksimum. Dia akan, switching dia akan jadi macam tu. Okay, saya pun ada YouTube kalau nak tengok lah, tapi tu pun lama juga. Nanti saya bagi link. Okay, so yang ni yang penting. Okay, ini ialah boost converter. Nanti bila tuan-tuan buka inverter dia nanti, kita akan buka IPM dia nanti. IPM ni terbahagi pada dua part, iaitu satu ialah inverter circuit, satu lagi ialah boost converter circuit. Okay, yang kalau orange tu ialah boost converter circuit, yang bahagian hijau tu ialah inverter circuit. Okay, so yang kalau kotak-kotak pink ni, ini ialah IGBT. Okay, so itu ialah switching tu tadi. Okay, ini ialah high voltage battery lah. Okay, kat sini lah high voltage battery. Okay, so kalau kita tengok, dia boleh boost. Okay, so bila dia boost, dia akan convert pula daripada DC ke AC. Okay, ke MG1 dan juga MG2. Okay, kalau kita tengok kat sini, dia setiap UVW dia ada dua IGBT. Set dia ada dua, iaitu positive cycle dan juga negative cycle. Okay, kita ini adalah U, ini adalah V, ini adalah W. Untuk MG1 ini adalah U, V, W untuk MG2. Okay, boleh eh? Saya belum bagi pening ni. Ini saya nak bagi pening ni. Okay, dia masih penerangan lagi. Okay, so ini dia punya macam mana dia communicate. Okay, so MGECU dia akan berkomunikasi dengan boost converter dan juga IPM. Dan juga inverter circuit, okay. Dan juga dia berkomunikasi dengan high voltage issue untuk proses MG tu tadi. So you tekan throttle pedal, dia jadi motor. You lepas, dia jadi generator. So operation dia selepas ni lah. Okay, yang ni okay eh? Okay. Okay, saya nak bagi.